Fuck you. Nice. Mission accomplished. You pick up your weapons and fight. Bagi B, rotate. So ada glamour tu matikan dulu. Nice. Ada. Dekat top lah. Dekat jet. Tadi tu. Lobby left. Lobby left. Lah, aku. Pergi depan, pas sebelah kanan, kanan. Bukan dalam A, bukan dalam A, luar. Ya, ya. Ada ke? Bawah. Mission accomplished. Pro lah.
nice. Kago. Collect. I play for elite lah. Aja lobby ya. Dia ada banyak juga. Dia ada. Pick up your weapons and fight. Atas KK kau babi. Wah, oh, fuck saya aku miss. Kagu, kagu. Ada tu kau kagu. Mission accomplished.